juga ambil kesempatan ini nak menyampaikan salam bagi Menteri, bagi Dato' Sri Rina dan juga daripada semua pekerjaan lah. Semoga cepat sembuh, insyaAllah banyakkan doa. Hari ini merupakan lawatan kerja saya ke dua negeri, iaitu ke Kedah pagi tadi dan ke Perlis, dalam rangka untuk sama-sama memantau program-program atau pelaksanaan terutama di bawah perkhidmatan JKM, di Empowerment Cik Wanita di Pusat Berhenti. Dan saya sangat berpuas hati lah daripada komitmen yang telah ditunjukkan oleh semua agensi-agensi di bawah kerajaan kita, dan saya sangat terharu di atas kesungguhan mereka sanggup beban. Kementerian Wanita melalui JKM telah mengadakan menyediakan pelbagai insentif lah untuk membantu masa-masa COVID-19, di antaranya ialah sebagaimana yang kita tersedia maklum, iaitu bantuan kepada keluarga yang terjejas. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada semua agensi yang terlibat, dan kita rakyat Malaysia sama-sama doakan semoga Allah SWT membantu kita supaya segera kita dapat menangani dan menyelesaikan isu wabak ini dan kita. Terima kasih. Kalau dia ikutkan komitmen tu hari-hari nak ramai yang nak datang, tapi kita hadkan kita ini kita ini online, besok online pula. Ni pengerusi. Sekarang kan, dia kena boleh. Oh, tidak. Masya Allah. Nanti saya ambil nombor telefon dia. Kaci ni lah yang menuju. Dia duduk mana rumah? Depan, depan. Oh, tengah padan tu? Tidak ada ni, depan yang nak keluar. Oh, ya Allah. Kaci lah. Kaci lah. Ni anak dia. Seorang cikgu, cikgu. Dia cuti sekolah, dia tak cuti sekolah, dia tak cuti. Dia tolong kami. Guru penolong kanan. Haa, penolong kanan ni. Ah. Sebab dia orang hebat. Especially hebat ni dia cikgu dia tak peti. Segala kerja baik dia jadi pahala. Terima kasih cikgu ya. Terima kasih. Jadi cikgu ni banyak baca juga lah anak-anak muda yang ada masalah kan. Alhamdulillah kita kita dapat menziarahi sahabat kita yang dalam keadaan terata bersama dengan pengarah JKM kita dan kepada aktivis-aktivis kita daripada sukarelawan, daripada apa, PIWET daripada sukarelawan yang apa, yang banyak membantu menjadi rakan strategik kepada JKM kita. Jadi saya sangat-sangat mengalu-alukan sukarelawan yang menjadi rakan strategik untuk membantu kerja-kerja kebajikan. Sebab kerja-kerja kebajikan ini dia memerlukan sokongan daripada semua pihak. Kadang-kadang ada masyarakat kita yang memerlukan sumbangan, yang memerlukan pertolongan. Mereka berada di hujung kampung yang mungkin tidak dapat dicapai oleh kaki tangan kerajaan. Jadi sukarelawan inilah yang menjadi pembantu untuk menyampaikan maklumat kepada kerajaan. Jadi bagi saya, peranan mereka sangat penting dan saya mewakili YB Menteri juga sama dengan semua yang lain sangat-sangat berterima kasih lah di atas sokongan dan dukungan yang telah ditunjukkan, dan kita mengharapkan lebih ramai lagi anak-anak muda kita, sukarelawan kita, mari bersama-sama kita bela negara kita. InsyaAllah kita bela masyarakat kita. Mereka sangat memerlukan bantuan, dan sebenarnya kerja macam ni, kerja bajikan adalah sangat
pahalanya sangat besar di sisi Allah SWT. Jadi sama-samalah kita saling bantu-membantu, bahu-membahu, tolong-menolong. InsyaAllah kita akan dapat mencapai matlamat untuk mencapai masyarakat sejahtera, insyaAllah. Itulah harapan kita. Terima kasih sangat-sangat. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya pun Wabi mewakili rakan-rakan sekolah semua nak ucap terima kasih kepada Wabi, kepada JKM Boleh pun yang ialah yang membantu kami lah. Kami ni cuma apalah sangat cakap yang kami terdaya je lah. Tapi alhamdulillah lah, tadi ucapan YB tadi sikit banyak bagi kami semangat lah untuk teruskan memberi khidmat kepada JKM ni. InsyaAllah YB. Ya, terima kasih banyak lah. Alhamdulillah, semoga kita akan terus kuat, terus bersemangat, terus kuat untuk membela saudara terutama masyarakat di sekeliling kita yang memerlukan, insyaAllah. Okay, terima kasih. Okay.